soalan berkaitan dengan penyata penyesuaian bank. Okey, kali ini untuk soalan ini kita lihat soalan dia minta menyediakan penyata penyesuaian bank tanpa mengemaskini buku tunai. Okey, pada 31 Mac 2020. Okey, pertamanya kita baca soalan penyata bank pada bulan Mac 2020 yang diterima oleh Perniagaan Permataku menunjukkan baki yang berbeza dengan baki di buku tunai. Berikut ialah buku tunai dan penyata bank bagi bulan tersebut. Okey, diberi penyata penyesuaian bank, penyata bank, kemudian buku tunai. Penyata bank kita peroleh daripada pihak bank iaitu Bank Perwira Berhad. Kemudian kita bandingkan dengan buku tunai yang kita buat. Okey. Biasanya akan berlaku perbezaan nilai. Okey. Okey. So kita mula-mula akan lihat mat tambahan yang pertama, cek yang dibankkan pada 27 Mac telah dipulangkan oleh pihak bank dengan catatan wujud penyuruh bayar. Okey, maksudnya kat sini adalah cek tak laku. Okey, so pertamanya kamu kena kena pasti tarikh tersebut. Okey, biasanya di buku tunai. Okey, kamu akan rujuk tarikh tu di buku tunai. Kemudian kamu highlightkan. Okey. Okey, yang 27 Mac tu adalah kedai anak Omei. Maksudnya wujud penyuruh bayar ni adalah cek tak laku. So awak boleh tulis kat sini cek tak laku lah. CTL. Okey. Okey, kemudian dua roman. Cek yang bernombor 4302 telah dicatatkan dengan jumlah yang salah dalam buku tunai. Okey, kamu boleh highlightkan. Okey, maklumat yang nombor cek yang sama di penyata bank dan juga buku tunai. Okey. Okey, di buku tunai, okey, 4302 tu ialah Pemborong Jaya. Okey, 4302. Okey, manakala untuk penyata bank, okey, awak lihat pada 20 Mac, okey, ada nombor cek yang sama iaitulah 5500. Okey. So kat sini berlakunya perbezaan nilai iaitu lah buku tunai rekod 550, okey, dekat penyata bank di rekod 5500. Okey, bila berlaku amount yang tak sama ni, kita akan rujuk nilai di penyata bank. Okey, nilai tepat tu, nilai betul tu di penyata bank. Maksudnya di sini kita dah rekod 5550, penyata bank rekod 5500. So nilai yang betulnya ialah 5500. So kat sini RM50 ni kita terlebih rekod. Okey, kita terlebih rekod. Okey. RM50 terlebih rekod. Maksudnya kalau di sebelah kredit ni kita dah terlebih bayar. Okey, terlebih bayar. Okey. So kamu kena tolakkanlah. Okey. Okey, tolakkan RM50. Okey, bila dah selesai maklumat tambahan tu, barulah kamu buat langkah yang seterusnya iaitu lah kenal pasti nombor cek yang lama. Okey, nombor cek yang lama, macam mana kita nak tahu nombor cek yang lama? Okey, kamu rujuk di buku tunai. Nombor cek yang pertama kita gunakan ialah 4300. Okey. Okey, kalau nombor cek kurang daripada 4300, kita abaikan. Okey. Maksudnya abaikan tu maksudnya dia dikira sudah direkod pada bulan yang sebelumnya lah. Okey. Okey, so 4300 dekat buku tunai, awak semak nombor cek di penyata bank nombor yang bawah pada 4300. Okey. Kalau ada awak kena potong. Maksudnya kita tak perlu ambil kira. Okey, kat sini adalah 4297. Okey, 4297 tu kamu kena potongkan dia lah. Okey. Maksudnya nombor cek ni kita tak perlu ambil kira. Angka seterusnya ialah
kamu bandingkan, okay, buku tunai dengan penyata bank, okay, nilai yang sama lah, okay, nilai yang sama, okay, kamu tandakan. Okay, contoh buku tunai di sebelah debit, so kamu rujuk sebelah kredit penyata bank. Okay, contohnya, okay, kita rujuk bahagian debit buku tunai. Okay, bahagian debit buku tunai, okay, baki tu jangan ambil kira. Okay, pertamanya ialah jualan. Jualan 950, debit kat buku tunai kamu rujuk sebelah kredit penyata bank. Okay, so jualan 950 dekat kredit pun ada 950. So kamu boleh tandakan. Tanda. Okey, seterusnya ialah 2540. Okey. Kalau ada sama nilai, kamu tandakan. Okey, seterusnya 1520. Okey. Buku tunai ada, penyata bank pun ada. Pasar Mini Azizah, okey, ada nilai 2000. Kat sini pun ada 2000. Okey, 580 tak ada. Okey. Okey, 27178 tu yang baki buku tunai tu diabaikanlah. Okey, baki tu abaikan. Okey, seterusnya ialah bahagian kredit buku tunai. Okey, bahagian kredit. So awak kena rujuk bahagian debit penyata bank. Okey, lengkapan. Okey, 4300. Okey. Tanda. Okey, dekat penyata bank tu ada, sama juga nombor cek yang sama. Okey. 7130, nombor cek 4301 ada. Okey, tandakan ada. Gedung Anita 4303, okey, kita cek 4600 ada. Okey, ada. Okey, gaji 6304 tak ada. Okey, so kita abaikan. Kemudian, okey, awak pasal ada 14250. 4250 ni dianggap sebagai inilah maklumat yang pada bulan sebelumnya. Okey, so kat ni kamu tak perlu ambil kira. Okey, deposit ni tak perlu ambil kira lah. Okey. Okey, bila kita dah tanda, okey, kemudian kita buat penyata penyelesaian bank. Okey. Okey, menggunakan buku jenaan tanpa mengemas kini buku tunai. Okey, bila tanpa mengemas kini, kamu okey hanyalah kena buka penyata penyelesaian bank tanpa perlu buka. Okey, tak perlu buka buku tunai. Okey, nama perniagaan, perniagaan Permataku. Okey, kamu akan pakai jenaan. Okay, tajuk penyata penyelesaian bank. Ada 31 Mac 2020. Okay, mula-mula sekali ialah baki. Okay, baki di buku tunai. Okey, baki di buku tunai, ambil baki yang terakhir, iaitu lah 7178. Yang ni kan. Okay, yang ni. Okey. So kamu rekod. Okey, baki tu baki kat sini debit. So baki HB. So dia akan jadi baki kredit. Okey. So tulis baki kredit di buku tunai. Okey, nilainya lah 7178. Okey. Nilai ni ialah okey, kalau dia ada di sebelah kredit bagi BB dia, so dia akan ada kurungan. Okey, kalau kita belajar, kalau debit okey, maksudnya debit tu normal, kalau kredit tu maksudnya dikira overdraft. Okey. Seterusnya ialah kena tambah cek belum dikemukakan. Okey, ni format dia lah. Okey.
kemukakan. Okey, cek belum dikemukakan ni kamu kena rujuk di bahagian kredit buku tunai, iaitu yang kita tak tanda, okay, yang kita tak highlight. Okey, kat sini ada satu iaitu gaji. Okey, ada gaji yang RM6,000. Okey, caranya kamu kena tulis gaji. Okey, dalam tu nombor cek 4304. 4304. Okey, nilainya ialah RM6,000. Okey, seterusnya rujuk bahagian kredit juga di penyata bank yang kita tidak tanda, okay, yang kita tak tanda. Dekat penyata bank, okey, hanya ada dividen tak marabahat. Okey. So rekodkan. Okey, tak marabahat ni adalah dividen. Okey, tak kisah, boleh letak dividen kat depan atau belakang. Okey, nilainya ialah RM400. Okey. Seterusnya ialah kita cek kesilapan. Okey, kesilapan yang kita highlight yang warna kuning ni. Okey. Maksudnya kita dah terlebih rekod RM50. Okey. Kita tengok yang terlebih rekod RM50 ni, adakah dia menambahkan duit di buku tunai atau mengurangkan lagi duit di buku tunai. Okey. Okey, kat sini ialah pemborong jaya ni, maksudnya kita membuat bayaran kepada pemborong jaya tapi kita rekod terlebih RM50. Okey. So duit RM50 tu kalau kita bagi, so dia akan menambahkan buku tunai. Kalau dia menambahkan buku tunai, so dia akan berada di bawah cek belum dikemukakan. Okey. So kat sini awak boleh tulis pemborong jaya. Kesilapan RM50. Okey, so itu saja untuk maklumat kat sini. Totalkan. So, nilainya RM6,450. Okey, oleh kerana kat sini kena tambah, tapi 7178 tu buat nilai negatif, so kena tolak. Okey. Jawapannya ialah 728. Okey, 728. Okey, masih lagi negatif. Okey, ataupun dalam kuranganlah. Okey. Sebab dia nilai 7178 tu lebih besar. Okey, kemudian format ensurnya ialah kena tolakkan deposit belum dikreditkan. Okey, deposit belum dikreditkan, rujuk buku tunai sebelah debit yang kita tak tanda. Okey. So kat sini ada WW580. Okey, yang tak tanda tu ialah 1 WW580. Okey. Seterusnya kita rujuk bahagian debit penyata bank yang tidak tanda, iaitu pertama ialah arahan sewa. Arahan tetap. Okey, sewa RM880. Okey. Seterusnya ialah charge bank RM60. Seterusnya ialah debit terus insurance. Debit terus insurance. Okey, RM1,200. Okey, kemudian bila dah rekod semuanya, kita tengok yang kita highlight yang warna hijau ni, bila ada cek tak laku, so kedudukannya dekat bawah deposit. Okey. So boleh tulis kedai Ana Ome. Okey. Cek tak laku.
Okey, so nilainya ialah 7332. Okey, itu saja maklumat. Okey, awak boleh kira lah. Okey, nilai total 10052. Okey, so dia punya ni penilai ni maksudnya kena tolak. Okey. Deposit belum kreditkan kena tolak oleh kerana kat atas tu penilai negatif. So kamu kena total je lah. Okey, 728 10052. Okey. 10780. Okey, 10780 ni okey kita tulis baki. Okey. Baki debit bernyata bank. Okey, kalau confuse debit atau kredit, awak boleh tulis baki penyata bank. Okey, nak tahu dia betul atau salah, awak boleh check dekat penyata bank ni. Okey. Nilai dia sama. Okey, nilai yang sama dekat penyata bank tu. Nilai tu sama. Okey. Okey.